Oke, okay, apa? Mari, baca untuk cekku. Ni. Oke. Okay. Bagus. Chao. Bagus. Lao shi. Sai qian. Oke, okay, hen oke. Okay. Sekali lagi, cekku tanya, apa tu? Ni. Siapa tu? Awak. Oke, okay. Ning. Ning. Tu orang tu. Ah, anda, oke, okay. Untuk orang yang dihormati. Apa tu hao? Bagus. Apa tu zao? Selamat pagi. Ah, pagi, zao. Siapa tu lausi? Teacher. Oke, okay. Apa tu zaijian? Goodbye. Goodbye, 很好, bagus.